Okay. Ini sudah chatbot mari. Mama. Flash screen. Okay, no update. Thank you very much. Let's go. Round table hole. Mana kita nak pergi hari ni? Today, I don't know where to go. Probably just go explore bawah ni. Yeah, let's go. Where you at? Here? Let's go. Oh yeah, sini ada yang tembak nak panah bagai tu kan. Hello Azmel. Let's see. Where do I go from here? Let's see. Tunggu dia tembak lo. Perpam. Sampai pagi. Selamat pagi. Hi Shma, hello Lia. Hello everybody, welcome to the stream. Kita explore lagi dengan Elden Ring. Somber Smithing Stone, Arterial Leaf. Okay, sini tak ada apa. Should I move my character ke kanan sikit? Maybe I should go. Oh, korang nampak the... Oh, tak nampak lagi eh. Lagi sikit. Then we put the timer kat sini. Pen pun kat sini. Ha, okay sikit. Lepas tu the ni pun nak kena adjust. Ini and also
Yang sus tu biarlah kot. The sus one. There we go. Okay. Hello Siti. Hai bang, hello. Johnny boleh tak join suruh Johnny punya orang suruhan? Johnny boleh tak join ni suruh? Dia tak semua tempat boleh panggil. Certain area saja, not everywhere. Dekat belah kiri tu nanti ada oh, kenapa stuck? Okay, saya boleh tak crash. Belah kiri atas tu kalau ada tempat boleh summon kan, dia ada icon macam batu nisan. Ha, tu baru boleh kita summon dia. Tapi kalau tak ada icon tu tak boleh. Ha, gitu. Pa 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 pa. Boleh tak lawan dia ni? Oh, dia pusing. Oh shit. Dia marah lah. Bang, saya ni nak jalan-jalan je sini. Jangan lah attack saya. Kalau aku duduk jadi apa? Okay, duduk dia reset. Yes. Tacut. Ni ada apa? Ili tak ada apa-apa kat sini. Korang apa khabar? How are you doing guys? Wah. Ada lift. Baju baru. Ada apa kat sini? Oh, okay. Alok awang. Ah, kat sini boleh lah kalau nak spawn. Nampak tak ada icon dekat belah kiri atas tu. Summon. Okay, kita relax dulu. Bunuh seko-seko dulu kalau kita boleh. Jangan bagi dia orang turun dulu. Just to be safe. Anjing-anjing ni. Okay. Apa progress baru Johnny? Aku sangkut dekat banyak boss lah sekarang. Aku tak tahu sama ada aku nak cari armor baru ke, nak kena cari spell baru ke. So, tengah agak buntu sekarang ni. Tempat yang aku nak masuk tu pun aku tak tahu macam mana nak masuk. So, tengah pelan-pelan kayu. Sambil explore tempat mana aku tak explore lagi. Boleh attack kot. Biar kita punya orang suruhan buat kerja. Nice. Grease fire. Ooh, that's big boy.
It's big boy. Minum dulu. Hello Yuri Hanako Ahmad Zikri. Malu apa kau sama ni? Nama dia Fang Imps. Juga diorang lah yang drop helmet yang aku tengah pakai ni. Ni kepala diorang kan ni. Hello Pika. I mess up my sleep schedule again. What is sleep schedule? I don't understand. But tahan maki pula. Sampai lah di sini. Tak sampai. Okay, fine. Old Fang. Bek. Oh, brother ni ke? Saya dah tak nak attack. Siapa tembak aku dari atas? So berani betul. Geletik kaki dia. Come on. Bagus. Ada orang tembak aku dari atas ni. Korang ajar tu. Ha tu ada lagi tu. Ni one shot je ni. Sanctuary stone. Okay. Korang jalan-jalan-jalan tiba-tiba kena ambush kan. Smithing stone. Okay. Hocker. Hi Boof. Jadi game ni tak ada subclass mage necromancer. Tak ada. Dia tak ada macam necromancer lah, arcane ke benda. Tak ada tu. Dia ada astrologer. Benda tak lagi. Macam general lah. Just general. General class je. Sebab start semua kau boleh set sendiri. Kau boleh start dengan apa-apa, samurai ke apa. Tapi boleh je main magic kalau kau naik start intelligent so. Oh. Alamak, sini dia orang nak hilang lah. Soalan balik, soalan balik. Okay, sini dah tak ada apa. Kita check tepi ni pula. Hi Darwish, hello. Hello, welcome, welcome. Selamat datang. Siapa tengok Kamarul stream game ni semalam ah? Tempat tu aku boleh terlepas pula kan. Aku terfikir-fikir mana dia masuk tempat ni kan. Tempat tu aku dah pergi lah, cuma aku terlepas pandang ada satu area tu. Hello? Oh, ada claymore. Wow, aku ada spinning slash. Nice. Tun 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 tun. Oh, look at that. Nice. Ui, ramai ya. Nampak bolt je dia bagi. Oh, ada tangga. Let's go. Explore, explore. Map ni aku tak pernah explore lagi. So kita explore. Ingat nak clearkan the first catacombs dekat masa awal-awal start game tu. Ooh, macam ramai je ni. Kenapa mereka bergaduh? Boleh tak aku spawn? Tak boleh. Okay.
gaduh lagi, gaduh. Bagus, bagus, gaduh lagi. Yes, very nice. Atas ni ada lagi. Jap kita kutip barang dulu. No, class mage necromancer saya minat sebab boleh guna undead lagi musuh yang kita bunuh. Kenapa no? why you saying no? Macam benda tu kena cancel. Dah tak ada, tak ada. You use what you have. Okay. Kalau ada class necromancer, I'm sure ramai pakai. Sebab easy. Suruh je minion buat kerja kan. Ni ada summon a few, apa? Ada summon ni pun okey lah. Ada membantu juga. Ini ada apa? Nothing. Oh, boleh drop ke sini. I see. Kalau aku drop ke sini, macam mana aku nak patah balik eh? Itu persoalan dia. Tak apa, kita lalu sini dulu. Diorang gana Johnny yang dapat hasil kan. Kalau jalan tu sedap lah. Bunuh monster, spawn lagi. Bunuh monster, spawn lagi askan. Kira okey lah ni. Ada tempat boleh pakai, ada tempat tak boleh pakai. Kira balance lah. Kalau tak kan tak balance. Tun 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 tun. Ih, kalau purple lah. Steel wire torch. Apa ni? Steel wire torch. Torch, torch. Torch strike. Strength deck. Alamak, strength deck ni item ke? Tapi ada fire breather punya skill lah. Tapi bukan intelligent. Well, rasanya sini dah tak ada apa lagi kot. Boleh lompat tak ada? Tak ada, tak ada. Kita dari bawah tu, kita naik atas ni. Maybe memang nak kena terjun kat sana tu. What about this? Oh, tak ada. Kita dari situ tadi. Let's go, let's go, let's go. Hello, Ads. Naiklah, bang. Ah, gitu. FPS certain area memang drop kan. Aku tak boleh dapat 60 pun. Graphic card ni tak cukup. Apa graphic card lagi yang harus ku beli? Mahal weh graphic card. Tunggu dia murah sikit. Jangan ngada-ngada mau menggigit saya. Oh, sini ada tangga ke? Damn it. Aku tak perasan tu sini ada tangga. Aku lalu ikut area lain. Okay, tak apa. Now we know. Pam pam pam. Okay, masih lagi belum boleh summon. Alright. Oi, sakit. Mati je lah. Alamak ai. Jadi cuba try main game Albion. Albion sucks. Pay to win. Aku dah try. Dari main Albion baik main yang baru keluar tu. Dah lah grafik lama. Yang baru keluar tu apa nama dia? Alah, I forgot the name lah. Itu free ha. Lagi seronok tu. Macam Diablo sikit. Albion macam alamak ai. Eh,
ada safe spot lah orang ni. Save dulu. Ambil dulu. Okay, macam mana aku nak balik? Boleh activate tapi tak boleh nak buat apa-apa. Oh, bawah ni ada jalan. I guess. Tan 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 tan. Wah. Elok bangai. Macam mana aku nak turun ni? Do I need to jump? Can I use my horse? I can't. Okay. Woo. Oh. Memang nak kena turun kat sini ke? Oh man. Ada benda shiny kat bawah tu. Let's go. YOLO. Pickle turtleneck. Eh, ada benda jatuh tadi apa? What the heck are you? Macam macam sludge tapi macam flash smelting stone. Okay, okay. Nak cakap dengan mamat ni. Please help me, I'm a noble blood. I'm underwater. If those hideous mongrels eat me, but you're already dead, bruh. Bruh. What did I miss? Did you die a lot, Johnny? Not yet. Belum lagi. Kejap lagi mungkin. I will die. No, don't worry. I will. But not yet. Belakang ni jap. Harap mana aku cukup. Aku jumpa pedang kristal ni kat mana aku tak ingat. Dia scale with the scale with intelligent. So now I got a sword. And kalau perlu aku boleh. Woah. So that's your move. Okay, nice. Takkan itu je belakang ni tak ada apa? Secret door maybe? Tak ada. Okay. Wait. Ishma main ke Albion? Albion dulu kan ada jual package-package lah benda lah untuk dapat tanah lah apa lah kan. If I'm not mistaken. Kenapa ada bunyi macam wing wing wing? Okay, bumbung ni boleh terjun, boleh. Takkan nak terjun. Oh, tu ha. What? Island belakang ni boleh singgah ke? And we can go to that island over there? Ooh, interesting. Okay, ni mati. One, two, three. Mari. Hati lo. Baju baru ke jenis baru tu macam tengkorak. Yes. Baju lain. Baju twin. Aku hantar-hantar quest tak tiba-tiba dapat baju ni, apa pakai je lah kan. Apa? Nothing here. Acquire material. Smoldering butterfly. Okay, ni jalan mati.
Let's go check atas ni ada apa. Pam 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 pam. Aku nak perlukan lagi banyak magic lah. Kalau nak macam magic kena pergi kat clearkan layak, raya Lucaria tu. Maybe sekejap lagi kita pergi kot. Okay. Anything here? Ada chest. Twin Blade Talisman. Ooh, apa ni? Enhancer's final hit of chain attack. Oh, wow. Wow. Should I use this though? Currently aku pakai dia talisman dengan Radagon Sword Seal yang kita mati banyak kali last time tu, yang kita hilang berapa puluh ribu duit tu. Sebab masuk dalam tu nak lawan habis mana je kan. Oh well. Jom kita terjun. Marilah terjun. Nice. Kuatnya bunyi. Oh tu dia. Bawah tu. Untuk refill kita punya. Tarnish Golden Sunflower. Is that all? Parkour! Yeah! Okay, tak ada apa. Anything behind here? Tak ada apa. Okay. Mana kita kena pergi? Sini kot. Okay. Lompat! Ada 2-3 tempat aku ingat jalan terus je tak payah lompat, okey kan, sekali jatuh bawah mati. Nak kena pergi ke sana ke? Is that a boss place? Tak apalah, pergi je lah. Teng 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 teng. Alright, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Oh, ada item untuk smithing. Cantik. Banyak makhluk lah kat bawah ni. Okay. One down. Two down. Tunggu dia in range jauh sikit baru aku attack kot. Sebab kalau macam ni rasanya tak kena. Ah, tak tak tak. Ah, macam tu boleh. Anything else? Ada lagi tak? Tak ada aku nak. Golden rune, dapat whip. Ooh, dapat whip. Whip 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 whip. Assalamualaikum. Kita okay, ada apa? Pa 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 pa. Kenapa aku tak pakai baju tengkorak tu? Sebab ni, sebab mati cepat sangat. So aku campur-campur lah baju. Tengok baju mana yang heavy tu kan. Campur-campur sikit. Should I rest here? Yes. Ting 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 ting. Yo, what is that? Berapa dapat? 16 je. 16 je. Tak apalah 16. Okay.
Alright. Throwing dagger. I don't need it. Wah lama emang nak kena throw bawah jugalah. Damn son. Let me see. Alamak, tempat boss lah. Is that the boss? Memang tempat boss lah guys. Jom lah try. Dah lah alang sampai sini. Lari je. YOLO Johnny, yeah, let's go. Pam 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 pam. Okay, ni. Can you please not? Ouch. Ah, ketuk dia, ketuk dia. Makan batu magic ni. Ah, mati pun kau. Adalah kuat sangat datang ni. Grafted blade, great sword. Ooh. Okay. Yeah, mati banyak kali. Hey, excuse me. Not all the places aku mati banyak kali, okay? Excuse me. Explore jap tempat ni. Maybe ada something kat belakang. Okay, tak ada apa. Wah, equipment. Yo. Opak berat. Oh, gitu. Tapi masalah dia tak ada damage sebab aku punya apa, start tak sampai kan. Okay, kita pakai ni lah. Nice. Straight sword. Johnny, naga putih besar dekat tempat yang kau banyak hilang duit, boleh bunuh tak? Naga putih besar dekat tempat kau hilang banyak duit. Tempat aku hilang banyak duit. Oh tu, yang tidur tu. Boleh, boleh, boleh. Dia tak lawan kau pun. Kau boleh bunuh dia. Tapi aku tak bunuh lagi saja, biar lu. Jom kita masuk balik dalam castle. Sebab ada lagi tempat kita tak explore, I think. Sini kita dah ambil tadi. Beside the rampart jail. Rampart jail. Ni kat atas tadi tu kan. It's here. Sini ada apa? Selain tikus-tikus kat dalam tu, takkan ni je. That's all. Ooh, ada ketam. Ketam.
Takkan ketam-ketam je. Elden Ring kena high-end PC juga ke nak run? Nak kata high-end tak jugalah. Tapi kalau ada, kalau korang dah ada 20 apa? 20 series punya RTX dah okey lah kot. Aku punya 1080 je. Tu pun 60fps pun tak, tak apa, tak constant. Sekejap ada, sekejap tak ada. Hai Ellie, nak sikit ayam masak merah? Okay. Oh, atas ni tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. We cannot, we cannot spawn here. Kita nak kena spawn dekat depan balik. Tapi itu je lah kan, sini kan. Sini tak ada apa sangat kan. Kita masuk. This is the compound. Masuk sini. Pusing sini boleh naik atas. Ya, tak ada apa sangat lah sini. Let's keluar balik and check area dekat hijau-hijau ni. Let's go. Hati naga itu kau nak buat apa je ni? Naga tu boleh submit dekat setengah, ada satu tempat tu kau boleh dapat skill. Tapi aku tak buat lagi. Can I summon my, boleh tak bunuh mamat ni? Kuda, where's my kuda? Okay, saya nak CCTV, okay. Grafik high kerja ni tak? Medium. Tak semua high. Banyak, banyak aku set jadi medium. Tapi okay kan? Explore lagi, explore lagi. Aku nak cari item untuk upgrade aku punya summon. Tapi tempat tu macam high level sangat lah. Mana aku punya, bruh, mana habis je? Hai, selamat datang. Okay, tak ada apa-apa. Ada penguin. Penguin. Let's go here. Right, let's go. Esok saya cuti. Yeay, yeay. Tomorrow I need to go to the bank. Sebab my mother's punya debit card dah expired. Kena pergi renew. What the heck is this? Macam poisonnya tempat je. Yellow. Apa yang keluar tadi? Something came out of the swamp water. Oh, ketam. Ketam je ke? Nah. Miss tu.
Kalau tengkorak menyala ni kan, kalau korang langgar, korang boleh dapat duit tau. So siapa-siapa yang tak cukup duit tu, tiba-tiba habis duit tu, bolehlah langgar-langgar tengkorak menyala. Nanti dia bagi golden apa benda tanah boleh. Eh, pening pula aku. Esok have to pergi college kejap, nak bayar duit internship. Howdy, howdy. MSW. Ingat semalam Panda main Elden Ring, dia main Roblox pula. Ya, dia nak enjoy ikut dia punya pace. Oh, ada beruang. Ada beruang. Cari pasal dengan beruang ni jap. Alah. Sorry Encik Beruang. I see character tak pakai skirt dah. Bila masa character pakai skirt? Waalaikumsalam Arena. Welcome. Ih, ada beruang lagi. Hai. Eh, hefty beast pun. Ada apa ke kat belakang ni? Alah, tak ada apa ke? Well, jadi saya nak pergi tengok movie Gundam. Woo. Okay, enjoy your movie. Selamat menonton. Kita dah pusing balik ke? Oh tak, kita dah sampai sini. So sini tak ada apa. I guess we can check out yang dekat sini yang Kamarul pergi hari tu. Aku nak pergi tengok juga. Aku nak merasa juga lawan boss tu. Pam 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 pam. Okay. Let's go here. Aku lupa siapa main Elden Ring. Jumpa beruang alfa sedang garu, lepas tu dia pergi kacau. Ada kat sini, dekat map ni. But yang siapa yang kau jumpa tu aku tak tahulah. Dia dalam map ni, dia dekat sini. Wait, Somewhere around here lah. If I'm not mistaken. Tapi dalam map ni lah, confirm. Adoi, kurang asam. Berani kau mencucuk aku. Okay, hold up. Macam mana nak naik atas ni sebenarnya ni? Ha. Sini ada gua. I don't know how to go there. Last time aku datang sini, aku pun lupa macam mana aku sampai sini. Maybe aku naik dari sini kot. Okay. Pa-pa-pa-pa. Pra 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 da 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 pra. So it's there.
Yes. Adoi. Sakit lah. Ni ke? Is it this one? Oh, dungeon. Ada dungeon. Ni bukan yang Kamarul masuk ni. Yeah, aku rasa not this one, but there's another one. Another dungeon, so kita unlock je lah kan. Tombswood Catacombs, yeah. Jalan-jalan jap. Wah, ada skeleton. Bang, saya kat sini bang. Kat pintu bang. Ya, aku tengok aku punya inventory. Aku ada berapa banyak. Berapa banyak key. Wah, aku ada 13. Barang apa eh? Takut tak berbaloi je kalau aku masuk ke dalam. Ambil je lah. Wo. Jangan macam-macam bang. Weh, dia tak boleh mati je. Nani? Okay, tak apa. Kita masuk, kita ambil je barang ni. Nomadic Warrior Cookbook. Komen nasai. Lari dulu. Duduk cepat-cepat. Okay, jangan kita keluar balik. Apa resepi kita boleh dapat tadi? Kita dah unlock apa tadi? What did we unlock? Ooh, what's this? Inflicting sleep. Wow. Trina's Lily. Tak adalah susah sangat nak jumpa Trina's Lily. Soporific Grease. So kalau kita pakai dekat kita punya weapon, nanti monster tidur ke? Armament. Coarse armament. Quickly coarse armament. Tengkorak tapi lari macam pelesit. Tu. What else? Blood tincture tip. Water lily. I see. Okay. Jom. Okay, sekejap. Kamarul pergi belah mana itu? Ada pergi area sini kan? Ke depan ni? Kau tak ingat? Jom kita jalan-jalan, kita tengok. Pam. Best tu tengok Kamarul lawan. Dia jumpa tempat secret kan. Kena nyalakan lampu. Lepas tu kena lawan boss rusa. Aku tak tahu nak masuk dari mana. Kita jalan-jalan dulu tempat ni. Kelawar tu annoying, so aku nak turun dari kuda dulu. Sanctuary Stone. Okay. Mana eh? Ini kan dungeon yang aku masuk tu kot. Haa.
don't see any entrance here except tepi tu. Yoka stream dia tunjuk dekat area sini kot. Try 4 situ. Tukar gambar. Tukar gambar? What do you mean tukar gambar? Tukar gambar? Tukar gambar apa MSW? Sini kan? Patutnya kan? This is not the place. Maybe dalam dungeon yang kita masuk tadi kot. Probably. Maybe. Kita try? Kita try. Ni ke game yang ada lawan skeleton. Bukan saja skeleton, banyak lagi benda lain boleh lawan. Not skeleton only. Ni tak boleh buka. Okay. Glove word, okay. Hidup balik. Macam mana ni boleh mati pula yang ni buat? Oh, dah mati tu nak kena ketuk ke bawah ke? How do I? Interesting. Dah dengar dah menantang tu naik. Mana ci? Dia main tembak-tembak pula. Woi, kenalah kau ngasam tu. Saya tukar gambar ikon. Oh. Okay, jom kita serbu. Mak kau. No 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 no. No. Nak lawan seorang-seorang lah, mari. Apa geng ramai-ramai? Okay. Dia nak keluar tu, kita kena destroy dia. Gitu. Susah lah nak aim ke bawah. Secret wall, secret wall. Tak ada secret wall. Okay. Bro tak tenang sebab tu dah hancur pun dia balik. Tu. Okay, so far so good. So far so... Kenapa? Kenapa mata kau menyala, my friend? Seram pula aku mata dia menyala macam tu. Okay.
Weh, Onachi. Ah, ambil ni. Ha, pukul cuik lagi. Mati kau. Human bone shot. Okay. Saya rehat lho, okay, bang. Bye-bye. Selamat berehat. Wih. Tolong jangan bangun. Belah kanan tu ada tengkorak, belah kiri ni ada tengkorak, sini pun ada tengkorak, situ pun ada tengkorak. Aku masuk depan sikit nanti kena ambush, confirm. Agak ah, agak ah. Dari lu. Macam mana boleh miss? Penipu. Tahu lah kau tengkorak, banyak rongga, tapi janganlah miss. Aku dah lock target kot. Bang, bangun bang. Rattling pit, thank you. What? Apa ni? What is this? Tidur. Bangun. Tak payah bangun dah. Tidur balik. Grave Glow Vault, nice. Boleh upgrade kita punya summon. Tapi aku punya summon dah level berapa? Level 4 eh. Woi, aduh. Bang, tak adil lah bang. Macam tu bang. Mana Cik bang? Tembak di atas macam tu bang. Eh, duduk balik. Alah, aku lupa pula duduk balik. Jangan main api. Nanti menyusahkan orang. Tolong jangan bangun. Sudah, terima kasih. Golden rune. Okay. Sini banyak skeleton je ke? Hello? Terkejut Dan, tu tu. Biar nyawa kita penuh sendiri jap. Okay, tak ada secret. Tengah berhati-hati. Nanti ada skeleton yang tiba-tiba bangun. Ha tu. Ni pun bangun juga ni. Panjang lagi ke dungeon ni? Oh my god. Oh ni kat tingkat atas yang jalan masuk tu eh. Okay okay. Eh bang, tarik lah bang. Eh,
Heavy door open. Heavy door open atas ni lah kan. Kan ni jalan keluar. I don't remember. Ah. Alamak, ada bos. Alah, bos lagi. I'm scared. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bro, aku punya minion ketuk dia sekali je kau pecepek. Tu kau mati. Apa benda lah. Lemah gila bos ni. Nak masuk punya lah susah. Lol. Jadi terlalu OP maybe aku terlebih level kot. Apa aku punya minion garu belakang dia sekali je. Aku attack dia tak kena-kena. Minion aku dapat pukul sekali, pak mati terus. What? Cuba try new summon. Boleh-boleh. Tapi nak kena equip dulu. Boleh equip terus ke? Jap. Mana eh? Ni eh. Tapi tak semua tempat boleh summon. Nak kena... kena pergi cari tempat yang kita boleh summon. Mana yang Kamarul masuk tu, aku tak tahu kat mana dia masuk dan kat mana. Nampak macam kat sini tapi maybe bukan kat sini kot. Maybe somewhere else, I don't know. Mana tempat yang kita boleh try summon ni? Yang aku ingat depan ni. Yes. Bukan bos yang tak kuat, Johnny yang tapi takkanlah one hit kot. Aku punya minion, bukan aku yang hit. Minion aku lebih kuat dari aku. Okay ni, kita boleh summon yang ni. So it's Lutel the Headless. Ooh, kepala tak ada. Mari. Wuih. Lemah. Cucuk tak lepas. Dia baling. Baling sphere. Wuih, dia teleport lah. Lawan lah korang. Hilang lagi. Muncul kat tepi. Bapak ni assassin ke apa siap. Gitu. Let's go. Batu jenis hit dia lepas tu dah low dah. Aku tak perasan pula aku punya batu tu dapat hit. Aku ingat tak hit tadi. So dia hit jugalah. I see. Okay. Sini. Ni ada musuh gini. Hai. Bang dia buat. Gitu. Cocok dia lagi bang. Lagi bang. Balik. kena double team. Triple step di situ. Kena block. Alah, lemah lah kau ni. Jumpa enemy ada shield dah lemah lah. Kau reverse. Dia ada reverse lagi. Mana nak pergi? Aduh, kelakar. Datang lagi musuh. Dua. Lep.
Ah, kena baling spear di situ. Tak nak lawan. Kau nak biar aku punya. Oh, tak kena. Ouch, kena juga tu. Kau ngasam tu. Sabar jap. Minion aku turun, habis kau. Ah bang, dia buat bang. Ini bang. Alamak ai. Ah baling. Ah okey, lawan. Macam Pokemon lah pula. Bro, I didn't mean to do that. Ouch. Eh, nyawa aku tak ada. Tun. Nice. Not bad for a summon, tapi aku lagi suka yang anjing tu sebab bukan anjing, yang aku dah upgrade tu. Tapi yelah kan, tu aku dah upgrade kan. Sebab yang aku upgrade tu dia ada bleeding. Kalau dia attack nanti ada bleeding. Godric Soldier Helm. Dapat helmet. Dah macam Jojo. Ni dah kenapa ni? Bruh. Mana habis? Okay, enough of that. Let's go. Castleward Tunnel? Huh? Ni kat sebelah mana? I don't remember. Eh, sini jap. Aku tak ingat Castleward Tunnel ni yang belah mana. Kita nak explore habis apa ni, explore lagi the castle sebab last time rasanya ada banyak lagi benda aku tertinggal. Oh, kat sini. Okay. Kalau macam tu, okay, ni market. Ni main gate. Tombel Cliffside. Rampart Tower. Is it dekat Rampart Tower? I don't remember. Waalaikumsalam Mirul, selamat datang. Ah, kat sini. Ya, yeah, betul lah ni. Alamak, tersalah pakai skill. Aku nak pakai skill yang biasa-biasa je. Dulu kau bully aku kan, sekarang aku bully kau balik. Ambil kau. Dia main drop bomb pula. Mati kau. Jom. Waalaikumsalam. Biasa-biasa. Bawah ke atas? Bawah kan? I think it's bawah. Because I don't remember. Comet Azur. Comet Azur tu aku tak sempat nak pergi lagi sebab tempat tu susah. Quite hard to go.
Bagi dia batu lah. Bagi dia jauh sikit. Atau aku bagi batu ke dia. One more time. Okay, tengok mamat ni naik. Assalamualaikum. Turun, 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 turun. Okay. Kiri ke kanan? Kiri ke? Kiri ke kanan lah. Kiri kot. Itu nak kena ada 60 intelligent. Intelligent aku pun tak sampai 60 lagi. Tak ada apa kat sini. Okay. Pam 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 pam. Sekejap eh. Lupa pula. Sampai tempat gelap, pasang lampu. Baru orang senang nak tengok. Betul tak? Weathered straight sword. Okay, tembus sini balik. Alright, alright. Smolder, oh mushroom dengan smoldering butterfly. Okay. Okay. Situ ada pintu yang aku boleh unlock pakai key. Noted, noted. Waalaikumsalam Rafi. Welcome to the stream. Okay. Tung, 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 tung. Aku nak cuba kan dapat azur apa ni, comet azur tu. Tapi pelan-pelan lah. Banish Knight Halberd. Dapat item lagi. Hello. Tak boleh buka dari sini pula. Macam mana nak masuk ke sana? I wonder. Kan, castle ni banyak lagi tempat yang boleh di-explore sebenarnya. Nice. Apa khabar Encik Rapi? Is it this way or that way? Macam mana aku nak pergi dekat yang atas tu? Damn. Is it this way? Aha. Salah tekan. Okay. Bruh. Hawk
crest wooden shield. Okay, cool. Crescent moon axe. Okay, nice. Iron wet blade. I don't know what that for. Misericord. What is that? Misericord. Oh, a dagger. Aku ada ni tapi tak ada pakai sebab nak phase 24. Weathered straight. Oi, banyaknya weathered straight sword aku. Patutnya aku jual. Ta ta ta. Hey. Mushroom. Nice. Oh, ni lah bilik yang kita nampak dari atas tu. Okay, that's nice. Biar settle. Mana lagi bilik yang kita boleh pergi eh? Ni bilik anjing kan? Ya, ni bilik anjing ke. Ini balik ke tempat safe kat atas. Kena pergi pintu belah sana kot. Pintu sana rasanya ni. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Okay, minit atas jap. Pa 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 pa. Alah, glass shot je. Apalah. Ah, kat sini ada ni. Wuih. Okay lah bang. Wow. Aku nak pergi kat sini. Oh, mamak tu tengah tembak hero tapi tak apa. Ah, ni aku tak explore lagi. Sini tak explore lagi. Ah, ada hidden lagi tempat lagi. Sebab kita banyak kunci. Ni sini. Eh, oh no. Ada lagi seko. Okay, never mind. Pam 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 pam. Fireproof dried liver. Never use those items. Nak berapa ni? Satu. Boleh lah. Okay, let's see. Dalam kotak ni ada apa? God Slayer Seal? What? Apakah itu? Sacred Seal. Strength dengan... Oh lah, faith ke? Banyak faith itemnya. God skin prayer book. God skin, God skin. You got skin macam CSGO pula kan. Gold rune. Oh, bawah tu pun ada lagi. Is this the main door? Interesting. Okay.
besarnya tikus kan. Bang, kau ia pun kerja dengan berdedikasi, tapi tengok-tengoklah belakang. Free kills. Itu ada. Can I drop down from here? I guess. Let's go. Hai Johnny, hai ada ni. Selamat tengah stream. Tomahawk feather. Smithing stone. Oh ni aku takut lagi kan. Eh boleh summon lah sini. We can summon here. So oh mana tak cukup. Sekejap lagi kita summon. Oh ada musuh lah sini. Eh jatuh. Jatuh lah pula. Eh tepi tu ada safe point lah. Safe point lah, aku tak pernah activate lagi. Let's go. Activate lu. Banyaklah lagi tempat yang kau boleh explore punya. Ooh, cabana simple garb. Okay. Kat mana ni? Oh, last time kita masuk is dari tepi. Which is aku rasa, aku tak rasa aku stream for that exploration. Ni apa ni? Boleh tolak ke? Oh, boleh tolak. What does that do? Oh, dia buka pintu depan. So lepas ni nak masuk tak payahlah pusing jauh-jauh, balik ke pintu depan je sebab pintu ni dah buka. Ah. Okay, okay. Best you explore give me. Nakal ni. Mampus kau kat situ. Apa khabar ada ni? Pam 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 pam. Okay, kita keluar jap. Kutip benda yang ada kat bawah ni. Hai Ahmad Iqbal. Hello Ahmad Iqbal, apa khabar? Golden rune. Golden rune lagi. Depan ni ada tempat safe. Rasanya kita dah dah unlock kan yang sini kan. Yes, kita dah unlock dah dekat sini. Betul. Okay, jom kita naik atas. Hai Nina. Hai Nina, welcome back. Long time no see, welcome back. Alamak, mana tak cukup lah. Sebolehnya aku malah nak minum. Takpelah. Let's go boys. Exile hood. Nice. Eh, tak kena. Oh, kena tikam belakang. Nice.
What is that? What was that? I don't know. Jadi mana lagi satu nyawa XL dah tak ada dah. Jemai decide untuk tidak sambung. Jadi tak adalah. Ui, anjing apa ni? There's something interesting over here. Whoa, bang, sabar bang. Kan dah mati. Cuba buat bersabar sikit. Beast Blood Old Fang. Okay, okay. Tertekai. Hello hero. Welcome back hero. Aduh. Sekejap. Aku tak tahu kenapa. Tapi mungkin postur aku letak tangan atas meja ni tak sesuai ke apa. Aku sakit. My left hand, my left shoulder. Eh, kau nak gimana? Alah, belum apa-apa dah leave. Ni nanti semua hidup ke? Ya, main-main bang. Hai. Toto je kan mampus ni. Wah, ada tempat safe. Kita rest kat sini lah. Waalaikumsalam Hakim. Jom. Macam ada bos, macam tak ada bos, saya tidak pasti. Bolt Drake Talisman untuk apa eh? Boost Holy Damage Negation, Boost Lightning Damage Negation. Oh, okay. Dapat keychain. Oh damn son. Storm Hill. Lain macam dia punya tempat punya suasana. Oh my god. Nak kena lawan datang tu ke? Oh oh. Should I just run or should I fight? Aku boleh je nak lawan ni. Oi, dua lah. Kita lari ke belakang sikit. Dia kena pandang dengan member dia sendiri. Let's go. Oh, mana habis? Okay, one down. Eh, tak kena. Allah mbazi. Okay, 1003. 1003 damage dia. Nice tu. Terima kasih lah yang kat belakang tu membantu. Sangat-sangat membantu ya. Terima kasih banyak ya. 1600 ya.
1003 lagi. Mati lagi seekor guys. Okay, mana kita cukup? Okay, mana kita cukup? Let's go. Jom kita lawan dengan Archer. Archer gedabak depan tu. Nyorok belakang ni kena damage tak? Okay, tak kena damage. Okay, cantik. Okay, kita nyorok belakang tiang ni. Okay, cantik. Aku pun nak timbak kau juga. Ingat kau seorang je boleh ada bow. Aku pun adalah piu. Kena sabotaj ke member kan? Alamak, mana tak ada. Sekejap. Okay, sekejap. Kita tunggu sekejap. Okay. Netting. Okay, I think one more shot kot. Yeah. We did it. Woohoo. Nice. So tepi-tepi ni tak ada apa-apa ke? Ada chest ke? Tak ada apa. Semua tempat pemandangan je. Is it really? I guess so. Fighter. Okay, waalaikumsalam. Okay, atas ni tak ada apa. Sini tak ada apa. Alamak, what is this? Oh, kita akan pergi ke sana ke? Interesting. Okay, jom kita pergi. You are no more suffering like last stream. Less suffering lah. Ada, aku rasa ada lagi. I don't know what's in front of me yang teleport ni, sebab area ni aku tak pernah explore lagi. Hopefully tak ada benda yang mengarut. Oh shit. Is this another boss? Dah agak lah, sebab dia punya burung ni lebih besar dari burung-burung yang biasa aku tengok. So I guess right. Okay. Boleh ada kat belakang ni. Banyak burung tu. Oh, tak kena.
Never mind. Can I jump? Oh, takde. Takde apa guys. Eh, mana boleh takde apa-apa. Ni ada. Eh, alah, stomach feather je. Mualah kita masuk ke dalam tu. Tengok apa je yang ada kat dalam ni. Macam ada tower. Nak kena lawan apa pula dalam tower aku pun tak tahu. Hopefully ada tempat safe. Tun-tun-tun. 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 Gerikut-gerikut-gerikut-gerikut. Bismillahirrahmanirrahim. Tolonglah benda yang Divine Tower of Lingrave. Okay. Assalamualaikum. Kuatnya aku tolakkan tangan macam tu je. Pandai tengok orang handling juga. Wow. Okay. What kind of place is this? Apa ni? Misteri Nusantara. Belakang ada item? Tak ada. Okay. Okay guys, let's see apa ada kat atas. Eh? I thought there was a leaf. Haa! Eh, kau terkejut aku bongok tu. Tolong jangan mati kat sini please. Ada 40,000. Patutnya aku naik level. Naik satu start tadi. Naik level satu start. Minum lah. I'm scared. Dia punya design dinding macam Final Fantasy lah. Oh no. Well, at least ada tempat safe. Okay, kita save dulu. Sekejap eh. Seram ni guys, tak pernah sampai sini. Dah pergi seorang-seorang. Oh, what is that? Masuk je lah. Oh, apa ni? Gory Great Rune. Okay, itu je. Is that it? So kalau kenapa kepala orang ada kat sini? What is that? Aku rasa aku nak kena tanya Minah dekat round table tu juga ah. Let's go. Let's go to the round table and tanya dengan makcik tu. Let's go. Wow, cantik baju. Terima kasih. Tu bangkai ular ke tak? Itu bangkai two fingers. Dua jari. Dua jari. Mana bilik dua jari? Goyang dua jari. Inilah dia game dia. Nampak ni dua jari. Macam tapi ni masih hidup tapi macam dah nak mampus kan. Yang dekat atas tower kita activate natang tadi. Natang ni lah. Dua jari ni. The children of the goddess Queen Marika, she who is vessel of the Elden Ring, tainted by the strength of their runes, her children ward, but unless the greater will. Okay. Ni nak kena bayar 2,000, ini nak kena X. Tapi tak payah, dua-dua ni aku tak pakai pun so. Now go forth, okay.
Long time no see makcik. Yeah. Okay, jap. Naikkan start jap. Level up intelligent lagi. Berapa sekali naik dia nak 30k. Pedis. Okay, seterusnya marilah kita ke sini. Macam seram je nenek tu. Tak lah, dia dah tak ada mata lah. Dia jadi assistant kepada jari tu. Sebab jari tu tak ada mulut kan. So lagi jari tidur, nenek tu duduk lah situ. Right. Jom pergi jumpa siapa nama mage kat sini ni. Aku ada buat quest dengan dia last time. Alamak, ada naga pula. Kenapa ada wolf sekarang? Kenapa aku minum potion? Kita nak lalu sini je ni. Nak pergi ke tower, that tower bawah tu. Turun ni mati tak? Oh, tak mati. Nice. Kan ada something di sini. Entahlah guys. Ke kat sini? Is it this one? Bukan juga. Is it this one? Pun bukan juga. Is it this one? Pun bukan juga. Maybe it's quest related kot. Never mind. Never mind. Let's go to this tower. Map dah explore base ke? Belum. Nampak ni? Sini ada lagi tempat. Kita tak explore lagi. Sini lagi. Banyak lagi yang tak explore lagi. Boss pun, boss-boss besar pun aku tak banyak lawan lagi. So. Ah, so you made Nefeli drink the potion. Well done. You are a touch more useful than I had thought. Very well. Then you shall have your gift. Knowledge of the sorcerous arts. Ooh. And the tutelage of the great preceptor Salavis. Salavis. I doubt much of it will lay within the grasp of a mere tarnished, but... if you put your mind to it, perhaps you won't embarrass our lady. Right. You wish to begin, right? Well, your impatience, though. Study sorcery. Ooh, what is this? Carrying form a defensive art on numerous magic glint blades. 12,000 harga dia. Oh my god. Game gini map besar, lama lagi habis explore. Betul, betul, betul tu. Dispel enemy spell and retaliate with glint blades. Ooh, ini interesting kalau nak beli. Sebab dia dispel enemy spell, lepas tu retaliate with glint blade. So kalau kita lawan boss yang ada magic, bolehlah kita gunakan. Tapi ni apa benda? Cost dia 8 kot. Murah gila. Mana cost dia 8 je. Ada benda lain tak kau jual? Tak ada. Belilah yang tu. Conspector scroll. What the heck is a conspector scroll? Bagi je lah. I won't bother to ask where you help. You are correct to assume. So I'm, that said, more often than not, new knowledge upon the media. Ah, dia unlock lagi glint. Ah, ni lah besar sikit. Star shower. Papa mahal 12k, 10k. What the heck?
So you had them? It's concocted from the finest ingredients. I may have expected too much of her to begin with. Okay. Right. Next. Nak explore mana lagi guys? I think ada satu tempat tu aku tak explore. Dia dekat sini. Sini pun ada naga tu kan. Ni. Yang kat sini aku tak habis explore lagi. Tapi aku cakap aku nak explore dekat sini kan. So let's go there. Kita masuk catacomb. Kita try turun sampai ke bawah sekali. And kita try tengok the catacomb boss. Panda kat ni? Panda main seorang ke? Cuba panjat tower tu. Dah. Aku dah panjat dah. Kat atas ada memory stone. Ada memory stone kat atas tu. Memory spell. Ini kita tukar dengan this one. Yeah? Question mark? Yeah. Hello Amar. Selamat datang. Kokong aja kan. Muncul dari tepi, pukul aku dari tepi macam tu kan. Dulu boleh lah bully aku. Mati banyak kali kat sini. Adik dah okey belum, Ahmad? Hari tu kata positif. Nyom. Rattling hello. Oh, aku lupa nak buka lampu untuk orang. Sorry guys. Okay. Dah kerja balik. Oh, okay. Roger that. Ow. Jangan mati kat sini. Ada tangga ni atas. Ni tangga ke mana? I don't know. Dulu. Jom kita naik atas jap. Tengok atas ni ada apa. Glowford. Satu. Tapi tier 1 lah. Aku nak tier berapa aku nak? 6 eh. Tak tahu 6 nak check ke mana. 6 macam tempat high level je. Whoop. Berani kau ya. One kill. Ni low level dungeon. Tak pernah habiskan masuk. Wandering Noble. Ooh, dapat summon lagi. Let's go. Hi King Joker, welcome back. Sekejap eh. Atas ni kat mana? Okay, ni kita turun tadi kan. Maybe drop down from here. Magic memang kuat sikit dalam game ni. Nanti ada kamehameha tu kan. Okay, nice.
let's go. Pintu sudah buka. Bismillahirrahmanirrahim. Look at that HP drop. And he's dead. Noble Sorcerer Ashes. Hey, cool. Settle. Not that hard. Terlalu OP. Sampai dekat tempat high level jadi ayam. Jom kita sambung bawah ni. Ada satu, ada tempat yang kita tak masuk tadi kan, yang kita naik tangga tadi kan. Easy mode ni. Mana ada difficulty punya ni setting ni kat the game ni. Ni, I need to go here. Weh, kena juga. Buyuk. Hello? Okay. Eh? Berani dia melekat kat dinding macam tu eh. Alamak, terpakai yang kuat pula. Okay. Eh, ada lagi. Okay, ada lagi. Ada lagi. Berani cuba nak mengambush aku eh. Berani betul lah. Spider-Man tu. Storyboard dah lawan sampai mana? Sepatutnya aku pergi lawan yang yang bulan tu kan. Yang ingat nak pergi lawan ni lah. Ingat nak pergi lawan Radan lah. Kita try lawan Radan dengan ni pun tak lawan lagi. Dah explore sikit tapi tak sampai ke tempat boss tu. Sebab pedih lah lawan magician-magician bongok tu. Baru aku tahu macam mana rasanya annoying kena attack dengan magic. Okay, jom kita balik. Let's go. Ding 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 ding. Is it this way? Yeah. Cik Enjin. Excuse me. Berani betul mengatakan saya menggunakan Cik Enjin eh. Oh, lepas tu nak kena lawan Natang ni sebab ada quest. So kita buat ni dulu lah. Lepas tu kita pergi Radan. Kita buat tu, lepas tu kita pergi try lawan Radan. Tengok lepas ke tak. Magic lawan magic, magic menang. Tu. Mana tempat dia? Atas ni eh. Sini atas ni. Ya, ada cacing. Ada cacing purple ni ya ni. Yeah, this one. Orlon Hound. Enter. Sambung. Tak, ni yang lain kot. Ya, ni yang lain. Ah! Okay, bye.
Enemy fell. Cuba spell baru Johnny. Yang tu untuk deflect magic. Kalau orang tak lawan, tak bagi kita magic, apa kita nak pakai? Kenapa loading? Oh, dia keluar terus. Dia campak aku keluar terus eh. Pengasam tu. Okay, never mind. Jom kita pergi ke sini. Yeah, jom kita masuk dalam castle. Kenapa Johnny tak mati lagi? Kenapa korang nak aku mati? By the way, panda kat mana guys? Ni apa benda? Ni pergi mana? Jom kita tekan. Kita tekan je. Lantak ah, dia campak kita kat mana kan. Janganlah mati. Tuh, kalau boleh tak mati. Masuk terus. Jeng jeng jeng. Oh, ada tempat safe. Tak ada enemy ke? Is there no enemies here? Not sure. Because it's funny. Kurang asam. Okay. Because it's content. Delete dulu. Hello? Kita pergi kat tempat save dulu lah. Oh, lupa nak buka lampu untuk korang. Okay. So, ada tadi teringat hello team. Kena explore luar dulu. Tun. Where is everybody? Hello? Aku dekat alternate universe ke apa ni? Smithing stone. Dengar bunyi macam ada gedung-gedang but Oh, jatuh pula. Oh shit, kenapa ada dua? I didn't mean to do that, sir. Sir, I didn't mean to do that. Can I? Oh, okay, boleh. God dang. Sini ada apa? Kenapa level tinggi? Kenalah level tinggi. Habis nak level rendah je. Golden rune. Okay. Kalau lawan dari atas ni, dia naik tangga tak? Tak nak lah. Tak nak try lah. Lawan dia bukan drop apa-apa pun. So, let's go up. Lari. Getek atau lawan. Oh, hello. Why are you here? Thought I must admit, I was a little worried. We missed our meeting. Mm-hmm.
bug. It looks like you're still in one piece, eh? You must have heard by now, right? That Starscourge Radahn holds Rani's fate in stasis. But once he's out of the way, it'll spring back into motion. Oh. So now, we stand against the demigod once known as the strongest of them all. The way ahead is pleasingly simple. We fight, sword and fang. Sure, sure. Let's go. Into the fray together. Let's see what... Let's see what you mean, you. Champions! Welcome! The stars have aligned! The festival is nigh! General Radahn, mightiest demigod of the shattering, awaits you! Champions! Prepare for battle! The general, claim glory and grab that great rune! A celebration of war! The Radahn Festival! Radahn Festival! Beep, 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 beep. Okay. Oh, is this my friend? Delightful. Indeed, I thought I might find you here. By the by, do you know for whom this festival is being held? No. Well, it is none other than General Radahn himself. I see. To think I could face a great champion of the shattering, a demigod in the flesh. Oh, God. In truth, I quiver. But the fear simply assures me the ordeal is worth undertaking. Be sure to get a good vantage. Iron Fist Alexander, do hereby vow to unflinchingly brave this ordeal. Let's go, my friends. Let's go. Kalau level rendah, auto pisang lawan mi kan? Kalau level rendah, pergi depan mati, pergi depan mati, pergi depan bila nak progress? Hello? Where do I go from here? Bang. Are you good and prepared, young chum? The festival begins. Hello, Kadarin. Not yet. I see. When you are ready, come to me again. Okay. Nak tengok rupa pakcik ni. Pakcik ni serkup kepala ke najis berlubang? Interesting. Jadi hari ni tak ada silat sebab ramai tak mai. Oh. Praktis je lah apa yang dah belajar tu. Oh ho ho ho. Any items over here? Oh ada. Somber Smithing Stone 5. Alamak, bagi yang 6. Give me the number 6. Aku nak enhance aku punya pedang. Oh well. Writer game ni is the writer of Game of Thrones. Oh, patutlah dia punya ada similarity. I see. Buka pintu? Tak boleh. Buka pintu? Tak boleh. Okay lah guys, jom lah kita lawan Radahn. Kita belasah je lah macam mana pun kan. Tengok berapa kali kita mati. Death counter starts. Yeah, let's go. Before we begin, allow me to paint you the full picture. Okay, dengar tengok cerita dulu. General Radahn is cursed ever to wander. Eaten from the inside by Melania's scarlet rot. Bro, kau besar je tu naik kuda kecil. Seksa siap. Ah.
Now he gathers the corpses of former friends and foes alike, gorging on them like a dog. Aku tak jumpa tempat howling at the sky. Ancestor spirit tu. But now we must make merry. Okay. Oh, gathering of champions. The revels begin. The celebration of war. The Redan Festival. Oh, pintu starting dia dekat sana. Okay, let's go. Jom, cekain. Into the fray together. Let's go. Let's go. Mari kita tengok berapa kali berapa kematian. Eh, wait, what? Not here? Where? Salah jalan tu guys, buat malu. Buat malu saja. Is that that pintu kena cakap dengan dia lagi? I'm confused. Speak to you? You will find the field of battle past the church ahead. Upon the shore under the fort. General Radan is divested of his wits and howling at the... Oh. Okay, okay. Let's go here. Barulah boleh buka pintu belakang ni. Oh, pintu belakang ni dibuka. Okay. Smithing Stone 6. Wait, what? Oh, ingat somber. I'm looking for somber smithing stone. Buka pintu ni please. Oh, tak boleh. Ooh, ni kat tempat kita fight. Interesting, interesting. Where is this in the map? Ooh, di sini kah? Oh, wait. Oh, wait, the whole place is tempat Radan ya. Radan is trapped here. Lah. Let's go. Agak-agak berapa kali kematian guys? How many time will I die before Radan is dead? Tinggi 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 tinggi. Let's go. Saya sangat nervous. Saya sakit perut. 14? Oh no. Bruh. Suruh mati aku. Aku nak roll pun aku tak boleh. Okay, satu. You die. You die. Tengok Marika. Dah mati dah guys. Dah mati dah. Belum start dah. Dah kena lah. Kematian yang dicemburui. Yolah. Eh, boleh naik kuda? Oh, boleh naik kuda. Oh, tak boleh. Okay, kalau masuk terus aku naik kuda macam ni? Haa, boleh naik kuda. Ui, kena juga lagi terus mampus. What the fuck? Okay, dua guys. Dua kali dah mati. Dua kali dah mati ni. Okay, sekejap. Aku nak make sure aku punya dodge tak ada masalah. Okay, dodge aku tak ada masalah guys. Okay, mungkin dia trigger lambat sikit ke apa, aku pun tak tahu. Tapi tak apa, kita try lagi. Rebel.
Tu lah one shot tu. Okay, sekejap eh. Kita tunggu eh. Ui, alah aku cepat sangat dodge. Okay. Casual greeting. Weh, dapat. Dapat unlock emote tu. Okay guys, dah berapa kali mati lah ni. Kira. So we need to dodge, okay. Benda tu dah nak sampai, kita dodge. Ah, gitu. Alright, let's go. Try again. Timing yang first okay dah. 3x. Tadi 1x, ni 3x lah. Okay. Okay. Oh. Bruh. Why is my dodge not working? I swear this game. Okay, let's try again. Good. One more time. 4. Okay, kira lagi. Kira. Tak kisahlah berapa kali pun. Okay, aku nak kena tekan awal sikit. Kenapa aku pergi lompat awal-awal? One more time. Yes, betul tu. We'll learn from your death, budak cat. 5 guys, 5. Comel, kira, comel, kira. Okay, malas nak buka lampu. Buang masa. 5x. 5x eh. Wait, korang tulis 5x tu 50 kali lebih ke 5 kali mati? Oh, 5 kali kot. Eh? Okay. Woi, kok banyak sangat spear kat sini? Bruh. Okay, Pakcik Radan, that was buyuk, okay? That was buyuk, okay? Should I or should I not naik kuda sebenarnya? Macam nak kena lari jauh-jauh betul datang balik je. Innalillah. Uff, dah dekat dah tu, tu. Berapa kali mati ni? 6 kali lah, okay. Okay, let's try again. Yo, what do you hit? Right. Okay, jap. Bruh. Okay. Ya Allah. Bruh. Okay. Kenapa aku?
kuda pula. Bro, janganlah macam ni. Give me a break. Bro, give me a break. Kau dengan kuda kecil kau tu. Bro. Aku punya ni dah lah habis. Hello? Oh! Wait, bro, come on, bro. Wake up, help me. Kira ke tak kira, guys? Masalahnya dia mati. Aku pun mati. What the fudge? Dia kira ke tak? Korang rasa dia kira ke tak? No! No! Damn it! Shit. Ah, benci lah. Lawan balik. Yeah, let's go. GG bro, GG. Yeah, GG, GG. Okay, second round. Let's go. You piece of shit. Okay. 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 Ah, aku dah tekan. Aku dah tekan. Aku dah tekan. Ay, maaf. Halo, maaf. Tadi lupa heal. Tak, kalau aku ingat aku nak save aku punya healing. Damn it. Sekejap. Boleh tak kita pergi kat kita punya tu? Sebab aku nak relocate aku punya healing pot. Maybe. Tak payah kot. Jom kita try. Every summon place tu ada penghadang. Boleh hide kat situ. I don't trust that penghadang. Okay. Okay.
Okay. Okay. Okay. What the heck, man, bruh. Okay. Crash landed tu. Sikit lagi. Yeah, Radan the Great Rune Remembrance. Yeah, tengok movie dulu. Boleh pula traded masa first tu. Kau ngajar tu. Lapan dead total. Not bad. Not bad. Lapan dead. Star Wars tu. Pecium. Cinca lah je ni. Cinca. Cinca. Ui. Kena niuk apa? Apa silau? Elden Ring. Mantap. Mr. Domo. Hello Mr. Domo. Lepas ni kita nak pergi jumpa dia punya bini jap. Eh, bini dia ke? Bini dia ke? Bini lama dia? Lepas bear fight je semua kat sini jadi padang jarak, padang terkukur kan. Jom kita explore lu. Kimi no nawa lu madako no sekai wa. Radan Spear. Radan Spear 10. Kita explore dulu guys. Eh, jap. Kat lampu dulu. Yeah. Mana habis? Okay. Let's go. Kenapa tak cukupkan 10? Aduh. Mati pun nak kena cukupkan 10. Mana aku boleh bajet nak mati berapa kali? God dang. Eh, terkejut aku. Sup, bro? Ah, good. I was waiting for you. Mm-hmm. What a sick way to fight, eh? Yeah. The glory of the clash is shared by Radan and you. And did you see that afterwards? A falling star right before our eyes. What? I can't fathom how Radan was holding back something of that scale. He was a living legend if ever I saw one. And the path has now been cleared to Nokra, where Rani's fate will be decided. Ooh. Let's meet where the falling star bit the earth. We'll take up our swords once more
for Mistress Rani. Mistress Rani. Rani Mukherjee. Cakap lagi. Oh, inilah Nokron. Oh, patutlah. That's how you find Nokron. Kena lawan Radan dulu. Okay, okay. Okay. Eh, eh, kita punya kawan. Ngetik dulu, sila, sila. Bismillah. Hello there. I, on the other hand, am nothing but a croc. One hit was all it took to crack me, and for my insides to come spilling out. After that, I hid like a coward. Nah, you're not coward. And as such, I can hardly stand to face one such as you. Nah, it's okay, bro. But don't you think I've given up just yet? Yeah, don't give up. As luck would have it, aku mati 8 kali, yut. Warrior's body is right here. If I can just squeeze this bunch down inside me, I'll be a mighty warrior again in no time. Nice. And you know, the bodies found here are exceedingly fine. Who could expect any less from the very warriors who fought in the Shattering, the greatest of all wars? Just you wait and see, friend. I'll grow even stronger. Yeah, you grow stronger. Just you wait when next we meet. Yeah, we'll meet next time. Yeah. No khoram, let's go. Aduh, hello Mus. Oh my god. Okay, apa lagi ada kat sini? Jap, kasi aku refill aku punya potion dulu. Eh, ada 70,000 naik level tu. Level up intelligent. Yeah. 4 lagi untuk 60. Alright. Ta-ta-ta-ta-ta. Tak ada apa lain ke? Is there nothing else dekat sini? Aku nak explore dulu. Macam biasa. We are explorer, that what we do. That is what we do. Cantiknya pantai di tepi. Tepi castle ni, kat situ ada apa ah? Can we enter from that? Tapi tak ada kapal kan. No boat. Aha. Apakah itu? Ada kapal karam di sana. Let's see. Selalu developer suka letak benda-benda hidden dekat ujung-ujung tempat yang orang macam malas nak explore ni kan. Let's go see. Johnny the Explorer. Ta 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 ta. Solo ke Johnny? Solo lah. Alah, kapal tu jauh lah. Macam, macam. Cing. Ujung sana ada apa? Jom kita tengok. Pokok ni nampak macam dekat kan? Tapi jauh. Dekat tapi jauh. Oh, tu atas tu. Tu apa benda tu atas tu? What is that? Where is that? Here? Oh, is that Radan's castle? Oh, itulah castle-nya kat atas sana tu. Alah. Okay, let's see. Game ni macam Genshin. Oh, no. Game ni macam Dark Soul. Sebab developer je sama kan. Lawan Gorgoli. Boss dah kalah ke je ni? Dah. Baru menang. So mati berapa kali tadi? 8 kali eh? We died 8 times. What is that? Oh bukan. Saya rasa tak ada item langsung dekat sini. No item at all. Nothing of interest. Just a wasteland. Lawan bapak naga itu. Bapak naga? Bapak naga yang tidur tu. Yang tidur tu tak melawan.
Kalau kita bunuh dia pun dia tak bangun. Aku tak tahu apa function dia dekat situ. Developer lupa letak AI ke apa, aku pun tak pasti. Macam pintu. Is that a door? Lah macam pintu lah. Ada pintu lah. Boleh buka. War dead kata. See guys, tapi pentingnya eksplorasi. Ada monster apa dalam ni? Seram. Okay, jap. Aku nak make sure betul-betul aku spawn kat sini. Nanti kan kalau aku mati aku spawn jauh kan. So kita rest dulu dekat terlepas. Na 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 Moikai. Oh jap, buka lampu untuk korang. Lampu dah terbuka. Okay, gelap. Apa kejar dah tu? Are they fighting? Bruh, diorang lawan apa siap? Nani? Kenapa dia jatuh ke bawah? That guy just fell down. Kuat-kuat. No. Okay bang, sorry bang. Abang lawan lah sama sendiri bang. Takpe, saya lawan sama sendiri bang. Yes, like that. Gitu bang. Aku rasa ni guys, aku rasa kita datang lain kali lah. Tempat dia macam kuat sangat ni, kita datang lain kali lah guys. Oh my god. Si, mana si? Kita datang lain kali lah. Aku bagi magic macam tu pun nyawa dia tolak macam 1% je. Takpelah abang, lain kali lah. Next time lah, kita naik level lo. Naik start kakao lo, baru kita datang balik. Itu aku ada, aku kena cocok terus mati tu. Tentetan. Okay, aku rasa ada dungeon tu je, I guess. Tapi itulah, kalau kita nak quickly pergi ke tempat dungeon tu pun tak boleh juga, nak kena menampak juga. Tu lah tu, awal-awal masuk tu pisang. Jadi marilah kita pulang. Mari kita pulang. Sudah tadi mati 8 kali. Mana teleport pulang aku? Sudah. Mana tadi? Atas bukit kan? Aku ingat atas bukit dekat dengan laut.
So let's go. Yes. Okay. Alhamdulillah. Oh my god. Return to entrance. Yes, please. Wait, what? Kena campak terus depan ni. Okay. Jom kita masuk ke sini pula. Schoolhouse classroom. Kita pergi tengok bos dalam tempat ni pula. Panda tengah streaman. Panda kat mana? Siapa tengah tengok dua-dua stream? Ke korang buka satu stream je? Oh, wait a minute. Oh, salah tempat. Eh, Church of Cuckoo. Sini ke? Tolah sini. Lapan naga kat tasik. Oh, itu yang itu yang apa tu? Kamarul lawan. Maybe Kamarul tengah guide Panda kot. Terkangkang kat situ. Ya, yeah, ada item Agavi. Fatin. Cannot open from this side. Okay, tak apa, it's okay. Eh, alamak, mana habis? Aduh. Kurang ajar. Turun kamu. Berani kamu menembak dari jauh di belakang saya, ya? Ah. Shh.
Nice. Okay, let's go. Anda mati pula sikit je gear ni. Oh ya ke? Oh man. Okay, atas ni ada apa? Takkanlah boleh panjat itu je yang dia bagi. Okay, tak ada apa. Muka raja mana tak tahu. Okay, tak ada apa atas ni. Boleh naik tapi tak ada apa-apa. Okay, termalik. I guess tak ada apa-apa lah kot. Belakang ni apa? Oh, Stone Sword Key. Let's go. Apakah ada dalam kotak ini? Comet guys. Pandalawan naik kuda eh? Ada lagi tak bilik rahsia? Sini ke? Eh, tak ada. Sini ke? Okay, tak ada. Sini ke? Okay, tak ada. Waalaikumsalam, Syukri. Ta ta ta. Kya. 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 Okay, tak ada. Sabar jap, sabar jap. Setting dulu, setting dulu. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Sila tenang eh. Tak relax lah anjing ni. Tenang boleh tak? Wey. Mana habis? Woo, sikit lagi. Sikit lagi. Memory stone, let's go memory stone. Memory stone. Good job boys. Aku punya summon carry aku. Ba, nice one, nice one. Jom jadi serigala woof woof. Kaki lompat. Okay, sini ada apa-apa secret tak? Anything? Tak ada. Okay. Woohoo. Jom kita continue. Atas ni boleh naik tak? Tangga, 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 tangga. Tak ada tangga. Okay lah, jom lah. Yay, yay, yay. Eh, tertinggal. Okay, kat sini kita tak payah pakai skill besar. Kita pakai skill kecil je kot. Banyak ketam. Cek belakang ni ada apa. Ui, yo, look at that. Oh, sini boleh summon lah. Sini boleh summon. Kita summon lagi ya. Kita punya brothers ni. Hello brothers. Let's go brothers. Ketam pun ketam lah. Hmm.
Wow, jalan dia kan. Bro, aku dah target kot datang ni. Ui. What are you? Style gila. Attack dia pusing-pusing. Ui. Okay, itu tak style. Itu tak style. Aku tak ready. Astaga, tiba dia baling cangkuk pula. Terkejut aku. Bodoh betul. Nenek skateboard Beyblade. Okay, pintu tak boleh buka. Never mind. Ha. Ini magic ke apa? Assalamualaikum, Fik. Jap nak clip tadi. Boleh. Sila. Hai Faten. Oh, lazat sekali. Okay, apa lagi ada kat sini? Mari kita explore. Ui, makau hijau. Mana datang? Potion habis guys. Crab eggs. Dapat telur ketam je. Ni apa benda ni? Kenapa dia hilang? Wait, kenapa aku pakai pedang je? Wait, jatuh mati. Oh, aku scroll ke atas. Oh, okay, okay. Jadi nak tanya mod apa yang boleh craft cactus, pickaxe, grass, sand. Aku lupalah tapi dia dia under mod tools. Kau cari kategori tools. Lepas tu try tengok. Dia ada satu mod tu yang dia dia buat hanya apa, tambahan mod untuk tools je. Fik. Sorry ya, aku tak ingat nama dia sebab yelah, I'm not playing Minecraft kan right now. Mana kita nak pergi ni? Naik atas tu ke? Sini ada apa eh? Ha, pergi kat Curse Forge ke mana-mana yang tu. Eh, Golden Seed lah. Baik. Nice. Ada Golden Seed. Boleh upgrade lagi kita punya botol HP. Kita explore lagi. Oh, ketam lagi. Ketam lagi. Guys. Tolonglah attack tu. Okay. Telur ketam lagi. Golden Rune 2. Okay. Belakang ni ada apa? Golden Rune lagi. Okay. Itu je ke?
Yep. Okay. Bar SP tu boleh dipanjangkan ke? Boleh. If you naikkan start Vigor nanti nyawa kau. Eh bukan, bukan Vigor. Apa ah? Vigor rasanya. Ah, Vigor. Kau naikkan Vigor nanti nyawa kau banyak. Kalau nak yang bar hijau tu panjang, naikkan Endurance. Kalau nak yang biru tu, naikkan Mind. Carolus Glintstone Crown. What? Intelligent plus one je. Wait, tak payah intelligent plus one. No thanks. Ya eh. Mouse aku terkeluar dari game. Ah, okay. Kalau kau nampak aku punya, aku gerakkan mouse macam ni tu, maksudnya tengah nak adjust balik aku punya cursor masuk dalam game. So sorry lah kalau pening sikit kan. Okay, jom kita naik atas. Sini ke sana? Terus sini tengok ada apa? Ting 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 ting. Ah, ada enemy. Ini kalau bagi dekat nanti dia meletup kat kita. So aku nak cuba jauhkan diri. Okay, nice tu. Okay, takde. Living jaw shot. Living jaw shot lagi. Crackpot, nice. Okay, takde. Terasa macam nak end stream awal, nak tengok stream panda pula. Tapi Aku nak spell baru. So nak kena main gak. Wah. Dia datang kat aku ke? Tak. Aduh, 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 aduh. Okay, kita try ni. Bruh. Wih, aku dah nak mati. No. Heal, heal, heal. Bruh. Aku attack tak kena, dia attack aku kena. Buyuk betul. Kau sabar jap. Kau sabar jap. Thank you.
Kenapakah dia spam spell 1, 2? Aku pun nak spam juga. Oh, pedih lah. Wih, mana datang? Bruh. Kau ngajar lah dia orang ni. Woi, relax jap boleh tak? Macam mana eh? Macam mana kita nak lawan ni? How are we going to fight them? Aku ada skill apa? Aku ada skill ni. Okay, right click, right click. Maybe boleh kot. Sekejap, tunggu kita nyawa kita penuh. Nanti aku naik atas, aku try Karen Retaliation. Right click, right click. Lepas tu kita attack pakai kita punya pedang eh. Buyuk siut kan. Apa? Kita ada regeneration. So kita kita lepak sekejap. Kasih nyawa kita naik penuh dulu. Potion aku dah habis ni. Tinggal potion mana je. Oh, diorang dah naik atas balik. Okay. Naik atas tu sebab yang kat bawah ni ada lagi. God damn it. Nak tak nak kena clearkan juga yang bawah ni. Okay, yang bawah tu dah mati. Bro, kau kat mana? Geramnya aku. Pakai pedang tak senang tak mampus mamat-mamat semua tu. So aku nak kena roll-roll elak-elak atau pakai pedang je. Nak lawan piu-piu tak sesuai. Okay, okay. Aku tak boleh nak summon kat sini. Kalau dia benarkan summon, okay juga. Soalannya tak boleh. I can't summon. Glintstone wet blade. I don't know what that for, but kita ambil je. Potion dah habis. Potion dah habis. Harap dekat sini nanti ada lagi tempat safe. Okay. Eh, nani? Haa, ambil kau. Tak boleh pakai shield ke? Shield lah kena naik strength. I'm a magic caster. Tak naik strength. Pedang ni pun pedang magic. Bawah ni ada apa? Oh, jap. Tan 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 tan. Oh, ada bumbung. Ada bumbung maksudnya kita bolehlah melompat-lompat di atas bumbung. Tapi sebelum itu aku nak pernah pergi top up aku punya potion tu. Rasanya ada pintu masuk ke courtyard balik. Yes, okey. Kita ke belakang. Kita top up kita punya HP pot. Lepas tu kita pergi lompat-lompat dekat bumbung.
Boleh naik satu level ni rasanya ni. Level up. Bapak mahal 32k tu. Apalah. Maybe in the future ada tempat yang senang dapat duit. But for now, pakai je lah apa-apa yang ada. Okay, kita terus. Tengok aku punya cursor aku dah keluar balik. Sorry guys. Okay, masuk sini. Pet Johnny there, there. Alright. Acer punya. Damn annoying. Dia monster ke robot? Tangan ada empat. Lepas tu boleh timbak bu lagi. Tengok, dekat perut dia kosong kot. I don't think this is a creature. It's more like a construct, like a robot. Perut tak ada kot. There's nothing in the perut. Damn. Ada robot. Ada tempat farming coin ke? Ada. Tapi untuk, tapi bosan. Kau buat benda tu ulang-ulang-ulang-ulang-ulang kan. So bosan. Aku nak at least nak fight dapat duit. Ada tempat fight dapat duit, dapat sekali bunuh dapat 1000. Tapi jauh-jauh masalah dia, monster-monster tu slow lah kan. Bone Hilda nah ni. Kayu mannequin. Oh, nak kena naik atas ke? Kita naik atas. Pupa-pupa. Oh wow. Kena mati. Tu apa tu? Magic pusing-pusing tu. I want that magic. Okay. Penuh dulu. Terus bawah. Okay. One shot, one kill. Mana Aci main Archer? Aci ya. Dia orang boleh ya, pasal kita tak boleh pula. Crystal dot. Lazy Monkey, hello. Tun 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 tun. Meteor bolt. What? Okay, kat sana tu. Ni kalau turun ni boleh naik balik ke? Macam kalau turun ni tak boleh naik langsung je. Kuda pun tak boleh naik. Situ macam tak ada tangga. Jadi kita jangan turun dulu. Tapi sini pun tak ada. There's nothing here. Should I just jump down?
Oh, boleh kot. Memang kena turun kot. Tapi ni kalau karakter Johnny IRL boleh muntah asyik minum mana je. Mana is just like a potion je kot. Kita hari-hari pun minum macam minum soda, minum benda-benda minuman tu. Tak ada masalah pun. Macam mana nak ambil yang tu? I want that. Boleh panjat tak? Oh, tak boleh panjat. Macam mana eh? Nak ambil tu eh? Mesti ada cara. Okay, sini bukan jalan dia. Okay. Mati di situ. Wah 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 wah. Okay, I guess it's just one way. One way or another. Ba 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 ba. Kenapa kau ada dekat situ, kebuan apa? Hah? Kena tembak, boleh tak tembak dari sini? Mati. Macam Luran Lone Rider. Okay, let's go. Continue. Gold rune. Itu je ke nak bagi? Okay, sini tak ada apa. Sini tak ada jalan. Okay, sini tak ada jalan. Ah, sini ada jalan. Terjun sini ke? Terjun sana. I guess terjun sini. Oh, boleh pusing. Oh, ada tangga. Imagine kau terjun dekat satu set tu, lepas tu tak boleh keluar. Jalan keluar is mati je kan. Alright, alright, alright. Lone Rider ke Lone Ranger? Salah lu. Aku yakan aja. Imbued Sword Key. Oh. Imbued Sword Key. Okay, ni nak kena lari dan lompat. FPS drop dulu. Apa dia orang buat kat sini ya? Smithing Stone 3. Like orang lain mati dekat tempat lain, dia orang mati dekat dekat atap bumbung, dekat tempat-tempat pelik. Okay, tak boleh. Eh, hidup lagi bang. Eh. Serius ah. Dah pergi terkejut bunuh diri guys. Should I jump? Macam boleh jump je. Eh, boleh. Aku nak explore kat sini jap. I want to explore here. Atas bumbung. Ha. Huh. Golden rune lagi. Apa ada kat sini? Huh.
Limau kau hijau. Aku dengar bunyi. Saya baik dengar bunyi. Jod aku. Kaku glimstone. I don't know what that's for. Bro, aku nak mati, aku tak nak mati. Nyawa Iki hilang macam tu je. Nasib baik. Oh my god, nasib baik. Tanjat boboi, aku ingat seko je. Punya ada dua. Ada lagi tak? Tak ada. Okay, nice. Tak apa, Johnny dah power. Power lah sangat. Okay, ni tak boleh. Situ tak boleh. Tak balik. Banyaknya ketam. Sombor Smithing Stone 4. Alamak, kenapa 4? Ni boleh panjat ke? Tak boleh. Habis tu nak pergi mana? Oh, dari sini terjun ke sana. Sini bukanlah jalan yang benar. Alamak, kena scam lagi. Kena naik atas atau kena terjun sini atau kena pergi ke situ. Yes. Yes. Lari, lompat. Aha. Eh wait, ini monster. Ini bangkai. Bukannya loot. Okay, let's go. There we go. Nice. Okay, tak ada loot. Assalamualaikum. Aha. Aku takkan bagi Chan. Sebab kalau bagi Chan nanti aku yang tersiksa nak mengelak-ngelak. Okay, kita ikut ke hujung dulu. Ooh, spooky. Shattering crystal, nice. So okay, memang nak kena lalu dekat ujung tadi. Kenapa aku punya lengan belah kiri ni sakit macam kena
kena cocok second dose hari tu. Aduh. Sekarang kat mana? Sekarang di sini. Lucaria, Raya Lucaria. Tengah explore Raya Lucaria. Mati pun kau. Ingat kau seorang je ada bu. Aku pun ada lah. Perfume or boat. What is this? Azure Glintstone. Ooh. Weh. Sorcery rating killing 158 tapi ni plus kosong. This is kinda nice. Dapat staff baru. Let's go. Well, what must I do here? Any secrets? Nothing? I guess nothing. Lompat ke tepi ni ke? Takkanlah lompat ke tepi ni. Nampak macam, tapi takkan ini sahaja. Is there no other way? Is this the place yang kita masuk awal-awal tu? It is. So sekarang ni nak lalu mana? Oh, ada tangga. Ada enemy nak naik. Betul lah ni tempat yang masa awal-awal tu. Habis sebenarnya nak ke mana ni? Confusenya aku. Okay, tu tempat safe awal-awal tu. Yeah, I know. Bruh, where should I go? Ni balik semula ke sini. Tapi kalau balik semula ke sini, kena pergi straight atas ni ke? Kot. Yeah, I think so lah. Wait, this is the schoolhouse classroom. Or was it? Oh no, that's the entrance. Church of the Cuckoo. Yeah, sini kot. Milin Melon, hello Milin. Milin Melon, pandai bahasa istri ni guys. No, this is not where I want to go.
Pandu masih stream eh? Lu buat apa? Aku macam nak end stream awal sikit sebab besok pun nak pergi hantar mak aku pergi bank kan. Dia lawan naga tu lagi. Okay, okay. Alright, aku nak... Let me explore depan ni. Tengok ada pintu tak or something. Maybe aku boleh lompat dekat sini je kot. Yeah. Alamak. Weh, what the heck? Lari. Okay. Nice. Okay, tak boleh buka. Alamak. Punya healing pot tak banyak. Okay, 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 okay. Ini ada spell OP di sini. Oh, ya. Yeah. Okay, okay. Aku rasa aku ada dapat comet. Tapi aku lupa nak equip. Let me equip and try lawan dia lagi. No. Kita ambil ni. Kita pakai comet. Yeah. Tuh, sempat dia minum potion. Cuba kita try lagi. Boleh. We can do this. Kalau kita tarik dia keluar pun tak apa. Suruh dia kena lenyek dengan batu tu kan. Pun boleh juga. Good luck Johnny, thank you. Aduh, tergantuk lu. Guys, terantuk guys. Okay. Kena bang lu guys. Bang. Tembak dari sini boleh kot. Aku yang mati. Tapi strategi tu boleh pakai ya, bawa dia keluar. Terantuk lu. Okay, kita try one more time. Okay, try one more time. Lepas tembak arrow dua kali, kita pakai magic biasa je. Lepas tu kita pakai pedang. Kalau dia dekat sangat, kita try elak-elak. Okay, We try. Macam mana boleh terantuk pula awal-awal tu. Degang. Pening kepala kau. Ush, siapa tak jatuh.
NPC tu bilik kena lenyek ke bang? Kurang ajar. Yo! Bruh. Bruh. Tadi elok je bang. Jangan nak macam-macam. Tembak dari sini boleh tak? Okay dah cukup. Aku tak boleh fokus. Okay tu, kita dah lawan Radan, kita dah lawan the anjing, kita dah explore most of the Raya Lucaria. Cuma sangkut kat depan tu je lagi. Kita sambung next time. Okay, thank you very much for watching. Jumpa lagi on the next stream. Jom kita tengok panda suffer pula. Okay guys, thank you very much. Yeah. Terima kasih. Lambat pula dia. Okay guys, love you so much. Thank you very much. King Joker, Budak Cat, Sopi, Si, Amar, Pak An, everybody. Take care. Okay. Bye. Aku nak pergi tengok panda pula. Okay, bye. Assalamualaikum. Peace. Bye Hakim, Bakat Darin, thank you very much. Waalaikumsalam.